5 pekan kecil menawan di Brazil. Brazil merupakan destinasi utama pelancong asing yang bercuti di benua Amerika Selatan. Pelbagai tempat menarik boleh dilawati di negara samba ini. Salah satunya adalah pekan kecil yang menawan. Di bandar ini, pelancong akan dapat melihat pelbagai jenis bangunan tipikal kolonial Eropah yang berusia ratusan tahun. Ia menawarkan suasana kota yang lebih tenang dengan keramahan penduduk setempat. Mari kita kenali 5 pekan kecil menawan di Brazil. Nombor 5, Ouro Preto. Dalam bahasa Brazil, Ouro Preto bermaksud emas hitam yang merujuk kepada lombong emas yang terletak tidak jauh dari pekan kecil ini. Tarikan utama Ouro Preto adalah lokasinya di perbukitan Vila Rica, iaitu dengan pada ketinggian 3,868 kaki atau 1,178 meter dari aras laut. Bandar Ouro Preto dibina pada tahun 1700-an, iaitu semasa zaman penjajahan Portugis lagi. Dilaporkan oleh halaman Mata Donitwork bahawa di dalam Ouro Preto terdapat sebuah bangunan gereja yang sangat popular di Brazil yang dipanggil The Church of São Francisco. Bandar ini juga telah dimasukkan ke dalam tapak warisan dunia UNESCO. Nombor 4. Parati. Melancong ke Rio de Janeiro, jangan lupa melawat ke Pekan Parati yang merupakan kawasan paling terkenal di Brazil. Tempat ini terletak di wilayah selatan Rio de Janeiro bersebelahan dengan teluk supaya ia memberikan pemandangan yang indah. Selain itu, semua bangunan di Parati dicat putih kecuali perhiasan bangunan seperti tingkap dan pintu yang dicat dengan warna yang menyelah, dan juga ia dapat menarik perhatian pengunjung yang ke sana. Parati dibina pada tahun 1531, di mana pekan kecil ini sentiasa sibuk dengan pelbagai aktiviti masyarakat setempat seperti menjual barangan dan perniagaan kedai-kedai. Terdapat banyak restoran dan rumah penginapan untuk anda jika pergi ke pekan ini. Ia bergantung kepada anda ingin bermalam ataupun tidak. Nombor 3. Moretus. Moretus ialah sebuah bandar kecil di negeri Paraná, iaitu di Brazil. Tempat ini boleh dikunjungi oleh pelancong dengan menaiki kereta api dari bandar Curitiba selama beberapa minit merentasi laluan kereta api. Semasa melalui laluan kereta api ini, anda juga boleh melihat pemandangan bukit yang cantik dan juga pemandangan pantai yang mampu membuatkan anda berasa berpuas hati. Moretus terkenal dengan keindahan semula jadinya yang menakjubkan kerana ia dikelilingi oleh pergunungan dan dilalui oleh Sungai Nundiaquara. Salah satu aktiviti kegemaran yang sering dilakukan pelancong di bandar ini adalah menikmati hidangan masakan tempatan yang menggoda dan sangat menyedapkan kerana makanan tersebut merupakan ada di Brazil sahaja. Nombor 2. Dúzios. Satu lagi bandar kecil yang menarik dan wajib anda pergi kalau ke Brazil. Pekan ini yang terletak di sudut Rio de Janeiro yang patut anda lawati ialah Dúzios. Dikatakan bahawa pekan ini mempunyai pantai yang sangat cantik dan bandar ini sangat disyorkan banyak orang untuk anda yang ingin menghabiskan percutian anda dengan bersantai dan berenang di tepi pantai. Selain itu, pengunjung juga dapat memerhatikan aktiviti penduduk setempat seperti memancing, melakukan aktiviti harian mereka dan pemandangan pekan yang menarik. Terdapat juga beberapa kemudahan awam yang disediakan untuk pelancong. Jadi anda tidak perlu risau tentang pengangkutan, terdapat juga bar dan kedai yang menjual peralatan luncur air di bandar ini. Nombor 1. Porto de Galinhas. Mungkin ramai yang tahu bandar yang satu ini. Porto de Galinhas merupakan sebuah kota pelabuhan yang mempunyai sejarah kelam pada zaman penjajahan kerana dijadikan tempat pemerdagangan manusia. Dilaporkan oleh laman web Toropia, Porto de Galinhas merupakan destinasi utama para snorkeling dari seluruh dunia kerana keindahan bawah lautnya yang menyimpan pelbagai spesies ikan dan terumbu karang yang sangat cantik. Banyak penyelam setuju menyatakan bahawa Porto de Galinhas sesuai bagi yang ingin melihat keindahan bawah laut. Terdapat juga pusat peranginan mewah yang terdiri daripada restoran dan juga tempat penginapan. Apa yang unik, jika nama bandar ini diterjemahkan, Porto de Galinhas bermaksud pelabuhan ayam.